Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan insyaAllah ta'ala kita akan sambung daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas. Dan kita masih berada di dalam bab berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan pakaian. Dan kita mulakan insyaAllah pengajian kita ini dengan memanjatkan kesyukuran kepada Allah dan doa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba-Nya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi semalam kita membicarakan berkenaan dengan beberapa perkara yang diharamkan bagi lelaki, iaitu memakai sutera dan begitu juga memakai emas dan perak. Diharamkan ini bagi lelaki, dihalalkan bagi wanita, melainkan kalau sekiranya seseorang itu memakainya dalam peperangan, maka ada perkara-perkara yang dibolehkan kalau sekiranya dia berhajat ini kepada perkara tersebut. Sebelum itu juga kita membicarakan yakni berkenaan dengan yakni pengecualian yang mana lelaki boleh memakai sutera kalau sekiranya dia menampal kain yang sutera di atas pakaiannya kurang daripada 4 jari. Dan begitu juga kalau sekiranya ujung ini pakaiannya dijahit ini dengan sedikit daripada kain yang sutera sebagai penutup bagi ujung kain, maka itu juga dibolehkan. Dan juga ini bagi collar, bahagian collar kalau sedikit ini sutera, ia adalah perkara yang dimaafkan dan dibolehkan. Jadi hari ini insyaAllah kita akan meneruskan daripada sini. Kita telah sampai ini kepada ini sini kita telah membicarakan ya. Ini dia. Penulis ini mengatakan wa yajuzu khatamul fiddah. Yani dibolehkan bagi lelaki memakai cincin yang dibuat daripada silver, daripada perak. Dan ini berdasarkan dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yani memakai cincin yang perak yang ada padanya perkataan Muhammad Rasul Allah, yang diukir pada cincin. Dan ia digunakan sebagai penutup bagi surat ataupun cop bagi surat-surat beliau apabila beliau menghantar surat-suratnya kepada raja-raja dunia pada ketika itu. Maka dibolehkan bagi lelaki memakai cincin daripada perak. Maka ini adalah pengecualian, hanya cincin sahaja. Wa tahliyatu alatil harbi biha, dan dibolehkan kita memakai perak ini untuk menggunakan dalam alat-alat peperangan. Ini zaman dahulu seperti misalnya mereka menggunakan tombak ataupun pedang dan diperbuat daripada perak, maka ia dibolehkan juga. Ini zaman sekarang alat-alat peperangan seperti tembak dan sebagainya, kalau sekiranya digunakan perak, maka dibolehkan. Sebab perak ini ada kelebihannya, dalam segi kekuatannya dan juga dalam segi tahan lamanya dan sebagainya. Maka dalam perkara seperti ini ia dibolehkan. Kasaifin, dia memberikan misal seperti pedang, wa rumhin tombak, wa tabrin wa sahmin, apa kita mengatakan ini adalah jenis anak panah dan wadir'in, baju besi. Baju besi zaman dahulu mereka memakai baju besi dalam peperangan, dibolehkan kalau sekiranya ia diperbuat daripada perak. Kalau zaman sekarang ini mereka menggunakan bulletproof vest. Ini juga dibolehkan kalau sekiranya dibuat daripada perak. Kalau sebab ia digunakan dalam peperangan. Berbeza kalau sekiranya seorang itu menggunakannya dalam perhiasan, ia pakai pada pakaian yang biasa bila dia keluar daripada rumah dan sebagainya, maka ia tidak dibolehkan. Wa jaushan, jaushan ini dia adalah baju besi yang kecil. Baju besi yang kecil. Wa khawdha, ini adalah helmet ini yang dipakai pada bahagian kepala. Lepas itu wa khuf ini adalah tempat ini dipakai pada kaki ataupun kasut ataupun boot. Kalau zaman sekarang kita memanggilnya boot. Dan selepas itu
penulis ini mengatakan la sarjin walijamin, tidak dibolehkan menggunakan perak pada sarj. Sarj ini kalau kita lihat kuda misalnya, ini tempat duduk ini, bila kita nak duduk kuda, biasa dia ada letak macam tempat duduk itu. Ini dalam bahasa Arab kita panggil sarj. Sarj tidak dibolehkan, ini diperbuat daripada emas, ataupun ini diperbuat ini daripada sutera yang mana ia duduk di atasnya. Begitu juga tidak dibolehkan kalau ia diperbuat daripada emas. Dan selepas itu walijam. Lijam ini dia adalah tali kuda ataupun tali unta yang diikat pada mulut binatang itu. Ini dikenali sebagai lijam. Lepas itu warikab, rikab ini dia adalah tempat letak kaki ya. Jadi bila kita nak naik kuda ni, tempat letak kaki ni dipanggil sebagai rikab. Ia juga tidak dibolehkan sebab ini bukan alat peperangan. Ini adalah kenderaan ya. Ini adalah kenderaan yang digunakan, berbeza dengan alat peperangan. Wa qilada ini adalah dia seperti baju yang dipakaikan pada kuda ataupun pada unta. Jadi dia seperti necklace seperti necklace ini, ataupun besi yang diletak di bahagian leher, di bahagian leher kuda. Wa tarfi suyur, dan begitu juga bahagian tali yang digunakan untuk mengikat tempat duduk itu juga tidak dibolehkan diperbuat daripada perak. Wadawatin wa miqlamah, dan begitu juga tempat yang kita letak ink. Zaman dahulu bila mereka tulis, mereka menggunakan tempat dawat, dalam bahasa kita panggil dakwat kan. Dakwat tempatnya juga tidak dibolehkan, diperbuat daripada perak dan emas. Wa miqlama adalah tempat yang mana kita letak pena. Tempat yang kita letak pena dikenali sebagai miqlama. Zaman sekarang seperti apa kita mengatakan seperti pencil box ini, kita menggunakan perkataan miqlama. Wasikin dawati wa mihnatin, dan juga pisau yang digunakan untuk menulis. Sebab zaman dahulu mereka buat, mereka ada pena, dan di bawah pena itu dia ada macam besi tajam ya, ibarat seperti pisau, dan selepas itu mereka akan celup di dalam dakwat, dan mereka akan tulis. Maka pisau di bahagian bawah tidak dibolehkan, ia dibuat daripada emas dan perak. Begitu juga sikin mehna. Sikin mehna ni adalah pisau yang kecil yang diguna untuk memotong daging dan memotong bahan-bahan makanan. Wa ta'liq qindilin walau bi masjid, dan begitu juga lampu yang digantung di masjid-masjid juga tidak dibolehkan diperbuat daripada emas dan perak. Ini semua adalah pengharaman, kita mengatakan, selain daripada alat peperangan. Jadi penulis ini membicarakan tentang tempat duduk binatang, tempat letak kaki, tempat tali. Begitu juga kita mengatakan tempat dakwat, tempat pena, menggunakan daripada emas dan perak. Ini semua adalah perkara-perkara yang kita mengatakan tidak dibolehkan kita menggunakannya. Jadi tidak dibolehkan kita menghiasi masjid dengan emas dan perak. Ini berbeza dengan apa yang kita lihat berlaku pada zaman ini sekarang. Wa ghayril khatam minal huli qatauqin wa dumluj wa siwarin wa taj. Ini semua adalah diharamkan bagi lelaki. Kalau kita mengatakan selain daripada cincin yang dibolehkan bagi lelaki, berkenaan dengan perhiasan-perhiasan yang lain tidak dibolehkan. Jadi dia memberikan misal, dia mengatakan seperti tauqin. Tauqin ini dia seperti rantai yang dipakai. Wa dumluj, dia adalah dumluj ini dia seperti kita mengatakan ini bracelet, tapi dia jenis yang tak tercantum. Jadi kalau kita lihat ini bracelet ni, ada jenis yang tercantum, ada jenis yang tidak tercantum. Maka dumluj ini adalah jenis bracelet yang tidak tercantum. Maka diharamkan lelaki memakainya kalau sekiranya ia diperbuat daripada perak. Wasiwar adalah gelang tangan. Wataj adalah apa yang dipakai di atas kepala, juga diharamkan kalau sekiranya dibuat daripada perak. Ini semua diharamkan bagi lelaki. Wa fi saqfil bait, juga pada atap rumah,
dan atap ini masjid dan timur-timur masjid tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan emas dan perak. Falau istuhlika bihaitsu la yajtami'u minhu syai'un bisabki jazatil istidamatu wa illa fala. Kalau sekiranya tembok-tembok masjid misalan ada emas ataupun tulisan emas yang diperbuat daripada emas, kalau sekiranya ia sedikit misalan, kalau kita mengambilnya dan kita tak boleh cairkannya menjadi emas, maka ia dimaafkan. Tapi kalau sekiranya dia masih banyak, yang mana kalau kita mengeluarkannya dan kita boleh cairnya dan dia boleh jadi subuk-subuk ini dia seperti apa yang kita panggil zaman sekarang seperti bullion ya. Dia boleh dijadikan ini sebagai bullion. Kita boleh mengumpulkan emas kembali, maka ia tidak dibolehkan. Sama juga dengan perak. Tapi kalau sekiranya ia terlalu sikit yang mana ia tidak boleh dikembalikan, yakni emas atau perak ni, maka dibolehkan kita membiarkannya. Ini dimasukkan dengan istidamah ini di sini. Wa yajuzu tahliyatul mushaf wal kutubi bil fiddati lil mar'ati war rajuli. Dan dibolehkan kita menghiasi mushaf dan kitab-kitab dengan perak bagi lelaki dan juga bagi wanita. Akan tetapi emas hanya bagi wanita sahaja. Misalnya nanti kalau kita ada mushaf, kalau perak tidak ada masalah, kita boleh menghiasi mushaf dengan perak. Tetapi kalau kita ada kitab misalnya, kalau kita nak hiasi dengan emas, bagi lelaki tidak dibolehkan, bagi wanita yakni dibolehkan. Sebab penulis ini mengatakan di sini wa yajuzu tahliyatul mushafi bidzahabi lil mar'ati. Sebab yang menggunakan siapa? Yang menggunakannya adalah wanita. Maka wanita dihalalkan baginya. Yakni sama ada kita mengatakan dia memakainya ataupun dia menggunakannya, yakni seperti kitab di sini, maka ia tidak ada masalah bagi wanita. Dan diharamkan yang ini bagi lelaki. Wa yajuzu lil mar'ati huliyu dhahab kulluhu. Dia halalkan bagi wanita semua yakni jenis kita mengatakan perhiasan yang dipakai ya, semua jenis pakaian, barang kemas daripada emas, daripada perak. Begitu juga sandal, tempat kaki juga dibolehkan bagi mereka yakni untuk memakainya. Sebab asal yakni wanita ini dia berhias ini untuk suami, maka dibolehkan yakni bagi mereka yakni untuk memakainya. Begitu juga yakni wal mansuju bihi, yakni kalau emas itu dijadikan seperti seperti ini kita mengatakan benang ya, dan dijahit yakni menjadi sejenis yakni sesuatu yang dijahit daripada emas atau daripada perak, dibolehkan bagi mereka untuk memakainya dengan syarat bisyarti adamil israf, yakni dengan syarat dia tidak memakainya dengan berlebih-lebihan. Kalau berlebih-lebihan diharamkan ke atasnya bukan disebab emas dan perak, tapi disebabkan pembaziran dan juga ini berlebih-lebihan. Kalau sekiranya ada wanita misalnya yang memakai emas 2 kilo 3 kilo misalnya, maka ini sudah berlebih-lebihan yang boleh membawa yakni kepada pengharaman, dan diwajibkan yakni zakat yakni ke atas. Ini seperti mana kita mengatakan nanti insya-Allah dalam bab zakat. Kalau sekiranya setakat ini dia memakai perhiasan yang sedikit, yang kebiasaan wanita dalam masyarakat ini memakai, tidak ada zakat. Tapi yang lebihnya diwajibkan ke atasnya yakni untuk membayar zakat. Fa in asrafat ka khalkhalin mi'ata dinar haruma. Kalau sekiranya dia memakai ini khalkhal ini dia adalah seperti kita mengatakan ini gelang yang dipakai pada kaki ya, gelang yang dipakai pada kaki. Kalau kita lihat zaman-zaman dahulu misalnya ini kebiasaan mereka menggunakan gelang ini pada kaki. Ini kita panggil ini khalkhal. Kalau sekiranya dia dibuat daripada emas, kalau terlalu yakni berat dan terlalu banyak misalnya, yang mana penulis ini memberikan yakni misal yakni sampai yakni kepada 200 yakni dinar. 200 ini dinar ini. 200 dinar ini banyak ya. Satu dinar dia 4.5 ataupun 4.5 gram. Jadi cuba kita bayangkan ini 200 ini dinar ini 200 ini kita kali 4 ini perpuluhan 4 ini 0.5, yakni hampir 1 kilo. Maka ini diharamkan yakni baginya yakni untuk memakai, disebabkan ini yang merupakan ini berlebihan. Jadi dia memberikan misal ini 200 dinar. Wa yahrumu alaihinna tahliyatu alatil harbi walau yakni bi fiddatin. Tapi ke atasnya bagi wanita tidak dibolehkan mereka menggunakan emas ini dan perak untuk menghiasi alat ini peperangan. Apa sebabnya? Sebab peperangan ini bukan baginya, peperangan bagi lelaki. Maka dihalalkan bagi lelaki emas dan perak dalam peperangan, tetapi tidak dihalalkan bagi wanita
emas ini dan perak dalam peperangan. Ini maksudnya dalam alat-alat ini peperangan, dalam menggunakan emas dan perak dalam alat-alat ini peperangan. Maka dengan ini alhamdulillah kita telah habis ini bab ini berkenaan dengan kitab libas. Dan insya-Allah pada kali ini yang akan datang, pada minggu yang akan datang, insya-Allah kita akan masuk kepada bab solat Jumaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bisolihati a'malan wa ajran Allah ya karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Assalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.